customer kita from Brunei. Dulu muka dia macam ni, ada pimples. And now? So far macam mana air nasi tu? Best sangat. Saya dah pakai 3 botol tau. 3 botol air nasi serum. Because the effect, satu minggu saja pakai, my bekas jerawat tu pun dah hilang. And also jerawat pun susah nak timbul. So sangat happy lah sebab ada air nasi serum. Thank you.